Amin. Bismillahiirohmanirohim. Salamualaikum, rahmatullahi taala, dan barakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. وصلات وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah. Tanya kita mana kita syukur pada Allah Subhanahu wa Taala. Kerana pada malam ni kita uh, Sekali lagi dapat bersama-sama Dalam uh, program Kelantan Berhikayat Yang uh, dibawakan oleh Perbadanan Muzium Negeri Kelantan Dan insyaAllah pada malam ni kita akan membincangkan Beberapa uh, peristiwa yang berlaku pada zaman Pemerintahan Sultan Muhammad yang keempat Dalam perbincangan lepas sebenarnya kita telah pun uh, Memperkatakan beberapa uh, perkara tentang uh, zaman Sultan Muhammad IV ketika baginda masih lagi bergelar Raja Kelantan. Selepas kemangkatan Sultan Mansur pada tahun 1900, uh, Long Kundur, oh Long Snick, uh, Long Senik sebagai uh, Raja Kelantan telah uh, mengambil alih uh, kepimpinan negeri dengan uh, mentadbir Uh, kerajaan di bawah uh, naungan Siam. Kemudian uh, selepas itu pad, uh, pada 1903, kesan daripada perjanjian Inggeris Siam uh, telah uh, dilantik seorang pegawai Siam atau pegawai Inggeris atau penasihat Siam berbangsa Inggeris uh, W. Egerm untuk menjadi uh, penasihat kepada Sultan Kelantan. Uh, selepas Uh, sekitar 10 tahun uh, bergelar Raja Kelantan akhirnya berlaku perjanjian di antara Kelantan dan juga Inggeris dan uh, Kelantan menerima penasihat Inggeris uh, selepas perjanjian Bangkok maka Siam Abang Inggeris telah mengiktiraf uh, Long Senik sebagai Sultan Kelantan maka baginda telah uh, mendapat gelaran Sultan dan baginda bergelar Sultan Muhammad yang keempat Sultan Muhammad yang keempat uh, Bermula daripada tahun uh, 1911 Jadi uh, perbincangan kita pada malam ni Akan memberi fokus Kepada uh, perkembangan uh, Politik dan juga pemerintahan di Kelantan Selepas daripada uh, Baginda Sultan Muhammad yang keempat Dan uh, menjadi Sultan Kelantan. <tuh> Jadi uh, sebagaimana telah kita uh, ketahui dalam uh, proses pertabalan Baginda sebagai Sultan Kelantan, kita telah uh, dapati bahawa uh, selepas daripada Baginda ditabalkan, uh, Baginda telah melantik beberapa orang pembesar uh, dan diberikan gelaran-gelaran uh, uh, antaranya termasuklah Uh, Nikwa Nik Abdul Rahman menantu kepada Datuk Menteri. Datuk Menteri ni maksudnya Datuk Cik Hasan Saleh. Diberi gelar Datuk Amar Diraja. Adapun Tengku Cik Abdullah, Tengku Bendahara Anaknya -anak kepada Sultan Ahmad a uh, digelarkan Tengku Bendahara. Dan a uh, Wan Nik Jaafar uh, diberi gelar Datuk Bentara Dalam. Dan uh, Haji Nikmuk ia ni Datuk Perdana yang kita kenal sebagai Datuk Perdana itu uh, Haji Nikmu bin Ismail Diberi gelaran Datuk Bentara Setia uh, Gelaran ni sama dengan Gelaran yang uh, Diberikan kepada Uh, Tuan Guru ni Abdul Aziz kan Datuk Bentara Setia. Itu dia gelaran itu dulu pernah dipegang uh, ataupun disandang oleh uh, Datuk Nik Mahmud bin Ismail yang kemudian menjadi Menteri Besar Kelantan atau Perdana Menteri bergelar Datuk Perdana Menteri Paduka Raja. Uh, dan juga uh, encik Muhammad Ghazali. Muhammad Ghazali Adnan ni sebenarnya seorang pembesar yang berasal daripada Singapura. Uh, diberi gelaran Datuk Bentar Luar. Datuk Bentar Luar. Adapun eh uh, Haji Nikmat. Haji Nikmat anak anda kepada uh, Datuk atau uh, Nik Seri Paduka. Nik Seri Paduka ni artinya Nik Yusuf. Nik Yusuf bin Nik Ji, kan. Uh, diberi gelaran Datuk Lela Muda dan uh, encik kecil encik kecil ni anak kepada uh, datuk biji wangsetumpat ni anak bapa uh, ni pemerintah tumpat dia digelar dia juga diberi gelar datuk biji wangsa menggantikan bapaknya dan uh, seorang lagi uh, iaitu encik long beg encik Nuh diberi gelar datuk panglima laut itu ialah uh, pembesar pembesar yang diberikan gelaran uh, kebesaran uh, yang bergelar uh, sempena uh, pertabalan Uh, tuanku Sultan Muhammad yang keempat eh? Uh, Syahdan pada hari Arba' Arba'a Ia hari Rabu 16 hari bulan Ramadhan Tahun 1330 Bersamaan dengan 27 Ogos 1912 Pada masa itulah Orang putih Mulai naik belon Di Padang Garung Pada pukul 5.30 petang Naiklah Apabila tinggi Orang melihat Seperti seekor kambing kita lihat di bawahnya lalu berbunyi bedil lalu nampak berbalik belon itu dan orang putih di bawah seperti payung tetapi sedikit daripada payung kertas yang besar itu lalu jatuh ke dalam sungai adanya uh, ni uh, kisah uh, first time kita kata first time di Kelantan ni uh, main belon sebenarnya bukan belon Uh, ni payung terjun kita panggil kan uh, parachute jadi parachute ni uh, first time orang putih bawa ke Kelantan uh, di Padang Garung Padang Garung tu lah Padang dekat sekolah Padang Garung tu kan dekat Padang tu area Padang di Padang Garung tu kawasan stadium dan juga kawasan padang hoki tu uh, di situlah uh, dulu pertama kali dinaikkan balon oleh orang putih uh, sehingga naik tinggi uh, naik tinggi dengan belon dia pun naik tinggi jadi uh, uh, apa ni Uh, jadi dia nampak kecil Dia kata nampak macam kambing uh, Sebab apa nampak macam kambing Asal uh, tu besar Bila naik tinggi tu Nampak jadi kecil macam kambing uh, Lalu uh, Berbunyi bedil Dan nampak balon itu Nampak berbalik balon itu Orang putih tu jatuh uh, Dengan payung Kemudian uh, Jatuh dalam sungai uh, Kisah ni uh, Tak pernah berlaku Di Kelantan itu pertama kali nah, Dia naik balon tu Bukan dengan kapal terbang Tapi dengan uh, Belon Belon tu naik Kemudian orang putih tu terjun uh, Guna payung Kemudian pada hari Isnin 15 hari bulan Iaitu uh, Mungkin bulan September Kerana kisah sebelumnya Pada 27 Ogos Ataupun Kemudian Dia kata Hatta kepada hari Isnin 15 hari bulan British Advisor Kelantan Pukul 3 petang diadakan istiadat menerima bintang setelah berhimpun sekalian tengku-tengku, ahli mesyuarat dan kerabat-kerabat dan datuk-datuk. Uh, jadi pada 15 hari bulan tu hari Isnin uh, kata dia uh, pegawai penasihat British ni uh, diadakan satu majlis ataupun istiadat menerima bintang. Jadi berhimpunlah semua pembesar-pembesar, tengku-tengku ahli mesyuarat, kerabat-kerabat dan juga datuk-datuk dari ketua-ketua office di balai besar sampailah tuan yang terutama serta pengiring-pengirinya lalu dibuka istiadat serta berdiri sekalian hadir maka tuan yang terutama menyuruh tuan Marik tuan Marik uh, nama dia Tuan Marik huh, uh, membaca surat kurnia bagi The king itu uh, jadi uh, pada 15 hari bulan tu uh, penasihat British yang pertama yang kita sebut hari tu telah datang ke uh, ke menghadap Sultan Kelantan untuk majlis uh, atau istiadat dikurniakan bintang. Uh, jadi, uh, tuan yang terutama ni itu penasihat British datang bersama dengan seorang pegawai Inggeris tuan Mary. Kemudian dibacakan surat kurnia daripada bintang. Sebenarnya uh, istiadat ni bukan uh, pingat tu diberi uh, Sultan Kelantan beri kepada penasihat British, bukan? tapi pingat ni sebenarnya diberikan oleh King George daripada uh, King uh, British ni uh, diberikan kepada baginda Sultan Kelantan. Jadi yang bawa pingat ni ialah penasihat ataupun tuan yang terutama, penasihat British. Uh, jadi bila sampai ni uh, Tuan Merrick ni membacakan surat kurnia itu. Baca surat kurnia menyatakan. Maka Tuan Merrick pun membacalah surat daripada dulunya mahamulia baginda King George yang kelima. Great Britain menyatakan sebuah bintang dihadiahkan kepada Yang Maha Mulia Sultan Muhammad yang keempat negeri Kelantan bergelar KCMG. Ha tu. KCMG. Ringkasan untuk apa saya pun tak pasti. Tapi ha, di sini disebutkan bahawa pingat itu bernama KCMG. Ha, ada nama dia mungkin tak disebut sini hanya gelaran tu disebut KCMG insyaallah kalau ada ruang saya akan sebutkan dalam sesi yang akan datang apakah sebenarnya yang dimasukkan dengan KCMG nah ini pingat daripada King George kepada Sultan Muhammad yang keempat setelah sudah dibaca lalu dilekatkan oleh tuan yang terutama kepada ada yang maha mulia sultan serta ditembak meriam 17 pucuk adanya dan pada pukul 8 diadakan jamuan di balai besar tuan yang terutama dan pengiring-pengiring serta tengku-tengku ahli mesyuarat dan tengku-tengku kerabat dan tuan putih lain-lainnya uh, maknanya jamuan makan selepas daripada majlis uh, diserahkan uh, pingat itu di, dipakaikan pingat KG KCMG ni maka dibuat jamuan uh, jadi semua tengku-tengku ahli mesyuarat tu maknanya ahli mesyuarat negeri macam esko sekarang dulu ahli mesyuarat negeri ni uh, ialah uh, di kalangan putera-putera raja kemudian tengku-tengku kerabat semua ahli-ahli keluarga di raja dan juga uh, tuan putih tuan putih tu maknanya pegawai-pegawai Inggeris eh. dan pada hari Selasa 16 bersamaan 22 uh, 16 ni mungkin 16 tadi Ramadan kan uh, bersamaan dengan 22. 22 tu maknanya tadi uh, pada bulan uh, kita ni Ogos, bulan putih Ogos, mana 20. Saya ingat September kot. Sebab sini dah 27 Ogos, mungkin 22 September. Sebab sebelum ni uh, 16 Ramadan bersamaan 27 Ogos. Sekarang ni uh, 16 hari Selasa, mungkin 16 uh, Syawal bersamaan dengan 22 September. Pukul 6 petang, lalu hilir ke kapal dihantar seperti biasa jua adanya mana esokkannya lah ha? esokkannya dihantar setelah sampai hari arba'a 23 Jamadil Awal 1331 bersamaan 29 April tahun 1913 pukul 7 Yang Maha Mulia Tengku Temenggong yakni Long Saleh telah kembali ke rahmatullah maka disempurnakan Tengku Saleh Tengku Saleh ni putera kepada Sultan Ahmad Putera kepada Sultan Ahmad Tengku Saleh Telah mangkat pada 29 April 1913 Bersamaan dengan 23 jam awal 1331 Walau bagaimana tuan-tuan semua Kita ada sedikit masalah di sini Sebab selepas kisah pengkebumian ni Ada satu muka surat missing Uh, muka surat 98 missing. Sekarang ni kita berada di hujung muka surat 97, muka surat apa hit missing. Terus muka surat 99. Tapi kisahnya saya tak pasti apa, mungkin berkisah dengan kisah-kisah uh, dalam uh, keluarga istana. Kemudian disebutkan di muka surat 99, isteri Tengku Sri Indra Mahkota. 8 pagi berhimpun sekalian bunga-bunga sirih. Tengku Sri Indra Mahkota ni maknanya Tengku Ismail, anak dia kepada Uh, Sultan Muhammad yang keempat Dan segala permainan dan bunyi-bunyian sebagaimana, uh, oh, uh, besar uh, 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 sebagaimana adat berlarak dengan lembing Kisah ini adalah kisah berkenaan dengan Majlis berkhatan Yang diadakan secara besar-besaran Mungkinlah majlis berkhatan kita lihat dulu cerita dia Sebagaimana adat berlarak dengan lembing dan tunggul panji-panji serta askar. Demikianlah pukul 2.30 petang lalu lah diatur tempat perhimpunannya di Sungai Keladi sampai di kampung Nik Wan Muhammad Amin Ayahnya kepada sultanah. Uh, jadi Nik Wan Muhammad Amin ni sebenarnya uh, seorang uh, yang berasal daripada keturunan diraja juga tetapi selepas beberapa generasi uh, dah sudah tidak bergelar tengku lagi uh, bergelar Nik Wan Muhammad Amin iaitu ayahnya kepada tuanku Zainab Sultanah Zainab isteri ataupun uh, permaisuri kepada Sultan Muhammad yang keempat ni Sultan Zainab yang Sultanah Zainab satu uh, yang kita tengok kat hospital tu kan hospital Sultan hospital Sultanah Zainab 2 itu ialah isteri ataupun permaisuri kepada Sultan Yahya Petra Sultan Zainab Sultanah Zainab dua. Yang ni sultanah zainab satu ni ialah permaisuri kepada uh, sultan muhammad yang keempat uh, nama dia sultanah zainab dia beritahu sini uh, sampai di kampung nik wan muhammad amin ni kawasan ni uh, di sekitar uh, Sungai keladi sekarang uh, dekat tak jauh daripada kilang-kilang kilang, kilang, kilang geseklah kan, kilang gesek iaitu ayanda kepada sultanah di situlah dimulai berjalan kepada kampung yang amat mulia raja muda manusia yang melihat Allah Taala tahu sahaja Allah Taala yang tahu banyaknya tidak boleh nak diceritakan ha, mana orang tu rakyat berhimpun kerana satu majlis yang diadakan ni tapi sayangnya kita tak tahu majlis apa yang sebenar kerana ada kita missing satu muka surat ha. Adapun bunga sirih itu macam-macam perbuatan Dulian Maha Mahamulia sendiri dibuat seekor naga panjang Sepuluh le Sepuluh ele Sepuluh hele Ele lah sepuluh hele ha, Sepuluh hele Lebih kurang ha, Ada seekor naga panjang dia sepuluh hele ha, Panjang naga ni sepuluh hele Dan Yang lain itu macam-macam ada Macam-macam ada Rumah ada Bukit ada Burung ada Singa ada Harimau ada Anak gajah Dibuat Masjid Mekah uh, Dan dibuat Masjid Mekah Iaitu Haji Wan Musa Mufti Dan Borok Dan Kuda Tiada terbilang gemilang bunga sirih Apabila sampai di kampung Yang mulia Raja Muda Tiada tempat daripada halaman uh, Daripada halaman balai Hingga ke tengah jalan Kerajaan Yang Maha Mulia sendiri berangkat ke dalam kampung Yang amat Mulia Raja Muda Menanti melihat serta diperjamu sekalian orang besar-besar Dan hamba rakyat karena Yang Maha Mulia Raja Muda gereng Karena sebelah tubuh dia dapat berjalan Adapun bunga sirih yang ada dalam kampung sudah seribu beka Seribu beka Dan di luar seratus lebih Maka kata orang tua-tua dahulu melihat dia melihat tidak pernah dilihat daripada sultan tua barulah dilihat baru inilah melihat bunga sirih yang amat banyak uh, jadi mungkin kisah ini ialah berkenaan dengan uh, raja muda yang jatuh gering tapi daripada cerita yang kita baca ni kita dapat faham bahawa raja muda tu sebenarnya uh, mengalami uh, sakit strok kena stroke. ketika raja muda ni siapa raja muda pada masa ini ialah tengku long zainal ketika peristiwa ni raja muda Tengku Lun Zainal iaitu Adinda kepada uh, Sultan Muhammad yang keempat. 4 Tengku Lun Zainal Tengku Lun Zainal ni kira-kira uh, nenda kepada Tengku Razali Hamzah. Uh, Ayanda kepada Tengku Hamzah, Tengku Seri Raja. Uh, Tengku uh, raja muda kerana uh, yang kita gelarkan raja muda tu ialah Tengku Zainal Abidin. Adapun Tengku Seri Indra itu Sultan uh, Sultan Ismail ataupun uh, Tengku Ismail, Sultan Ismail yang pertama, bukan Sultan Ismail yang kedua yang ada kepada Tuanku Sultan Muhammad yang kelima tapi uh, Sultan Ismail yang pertama. Itu bergelar Tengku uh, Seri Indra Mahkota. Adapun yang bergelar Yang Amat Mulia Raja Muda ni lah Tengku Zainal, Tengku Long Zainal Abidin. Uh, baginda dicatatkan uh, di sini uh, mengidapi uh, gering kerana sebelah tubuh tiada dapat berjalan artinya kita panggil stroke lah hari ni kan stroke sebelah tubuh mati atau apa kata mati sebelah tubuh kemudian uh, dibuatkan majlis besar-besar begitu mungkin kerana uh, wabah malam saya pun tak pasti kerana kisah yang awal tu tapi kita boleh agakkan mungkin diadakan majlis itu untuk uh, memberikan Uh, apa ni semangat ke sebegitulah eh? kata dia orang ramai mari bawa sirih lebih banyak daripada raja-raja berkahwin biasanya Syahdan hari Selasa 11 hari bulan Rabiul Akhir 13.34 bersama 15 Januari 1916 pada pukul 3 petang berhimpun di balai besar tengku-tengku kerabat dan datuk-datuk ketuanan ketuaan Datuk Ketuaan Datuk datuklah lah Ini pembesar-pembesar Ketuaan Office-Office, Serta pegawai-pegawai kerajaan Pukul 3.30 petang Dulia Mahmulia menggunakan gelaran Kepada Nik Zainab Menjadi Sultanah Negeri Kelantan Dan dikuniakan bintang bergelar Darjah Yang Mulia Tengku Cik Seri Paduka Jadi oleh kerana baginda Sultan Sudah pun uh, menjadi Sultan Baginda telah uh, mengurniakan gelaran kepada isterinya atau maisurinya yang sebelum ni uh, dikenali sebagai Nik Zainab bin Ni wa Muhammad Amin. Uh, bila baginda uh, ditabalkan uh, kemudian pada tahun awal tahun 15 Januari 1916 ini bersamaan dengan 11 Rabiul Akhir 1334 Baginda tu, uh, tuanku telah menganugerahkan uh, gelaran kepada Nik Zainab ini dengan gelaran Sultanah Negeri Kelantan dan dikurniakan bintang uh, yang bergelar darjah yang maha mulia Tengku Cik Seri Paduka Tengku Cik Seri Paduka Anak anda yang ketiga Anak anda yang ketiga ni Arti anak anda kepada Sultan Muhammad yang keempat Digelar Tengku Maharani Putri Serta bintang yang bergelar Darjah Kerabat Paduka Mahkota Kelantan DKPMK Dajah kerabat paduka mahkota biasa kita dengar Dajah paduka mahkota Kelantan itu untuk orang biasa Dan ini untuk anak anda Diberikan gelaran darjah kerabat DK itu darjah kerabat Kemudian ditambah gelaran bagian paduka mahkota raja PMK biasa darjah kerabat DK saja kan Pangkat yang kedua Mana DPKMK pangkat yang kedua Dan dianugerahi kepertuan Kapitan Anderson Kapitan Anderson ni ialah ketua polis Kelantan dengan bintang kehormat Seri Kelantan Ada ha, dapat bingat juga SK Seri Kelantan Dan a, darjah keempat Dan dianugerahi kepada Encik Muhammad Daud bin Salim Gelaran Datuk Encik Muhammad Daud Salim ni biasa dikenali di Kelantan ketika ini dengan a, Datuk Cik Wuk a, Datuk Cik Wuk ataupun a, Muhammad Cik Wuk a, Muhammad a, Cik Wuk ni a, Cik Wuk bin Salim ni adalah antara anggota majlis anggota majlis agama Islam generasi yang pertama ha, bersama dengan tokoh kenali uh, Datuk Al Asmana uh, termasuk juga Datuk uh, apa ni Khatib Muhammad Said ayahanda kepada Datuk Al Asmana ha, Datuk uh, Encik Muhammad Daud bin Salim ni diberi gelaran Datuk sahaja dan lalu bergelar Datuk Muhammad Daud uh, maka syahdan pada hari dan bulan bersamaan dengan ini tak, tak dicatatkan dia hanya sebut uh, pada hari bu, dan hari bulan bersamaan dengan tarikh oleh kerana penulis ni tak dapat mengenal pasti tarikh tepatnya dia mengosongkan tempat tu kisahnya pergaduhan tok janggut membunuh encik wang encik wang encik wang ni sarjan cik wang ni sarjan cik wang dia je wang wow alif ngawang kan sebenarnya wan encik wang jadi Peristiwa ni peristiwa Tok Janggu. Peristiwa ni sebenarnya berlaku dalam bulan April tahun 1915. Dia beritahu sini, pergaduan Tok Janggu membunuh Sarja Encik Wang di Pasir Putih. Ia membunuh Sarja Encik Wang dan melanggar Pasir Putih. Habis muka surat uh, 9, uh 100 Muka surat 100 101 di muka surat 102 ni kita ada missing lagi satu muka surat. Maknanya di muka surat ini kemungkinan dia telah mengkisahkan apakah yang berlaku dalam peristiwa Tok Janggut. Malangnya ada keciciran lagi dalam pada muka surat ni. Kerana kitab ni sebenarnya dulu disalin beberapa kali dan teks yang saya baca ni ialah teks yang disalin oleh Ustaz Nakula daripada teks asal. Oleh kerana mungkin teks yang saya Ustaz Nakulah tu ada keciciran, maka teks yang kita baca ni pun uh, ada keciciran. Beberapa muka surat malam ni ada dua muka surat yang missing. Saya dah kira semua-semua keseluruhan muka surat yang missing tu sekitar dalam 12 muka surat. Uh, daripada uh, 120 gitu lah, ada 12 muka surat yang missing. Jadi sini muka surat yang missing ni mungkin uh, berkenaan dengan peristiwa untuk janggut. Okey, kita terus ke muka surat 1 Dan teku besar Tuan Sab dan Tengku Bendahara Dan Tengku Hasan, Menantu Yang Maha Mulia Dan Datuk Menteri Iaitu Bintang bergelar Seri Mahkota Kelantan Ini uh, Inilah uh, penganugerahan bintang-bintang lagi uh, Kepada Tengku-Tengku uh, uh, Dan juga pembesar-pembesar Jadi sebut sini uh, Antara Tengku-Tengku yang menampilkan Tengku Besar Tuan Sab Tengku Bendahara dan Tengku Hassan itu menantu Yang mahmud. Mulia Tengku Hassan ni menantu Sultan Dan Datuk Menteri ha, Datuk Menteri ni maknanya Datuk Cik Hassan Datuk Cik Hassan eh? Belum lagi ketika ni belum lagi uh, Apa ni Datuk ni Mahmud Tapi Datuk Menteri ketika ni dah Datuk Cik Hassan Iaitu bintang bergelar Seri Mah, uh, Mahkota Kelantan ha, Seri Mahkota Kelantan ni pingat-pingat yang dipolih lah oleh mereka Kemudian dikurniakan kepada Datuk Bentara Dalam. Datuk Bentara Dalam tadi, Datuk Nik Jaafar kan? Nik Jaafar ni, uh, seorang pembesar yang agak terkenal ketika ini. Uh, kemudian Datuk Bentara Luar. Datuk Mentara Luar. Bukan Mentara, Bentara Luar. Datuk Mentara tadi, Datuk Muhammad Ghazali kan? Ghazali Adnan. Dan Datuk Muhammad Daud. Muhammad Daud tadi lah. Muhammad Daud Salim. Datuk Wood tadi kan? Iaitu bintang bergelar Al-Muhammadi Darjah yang kedua. Ini ha, tiga orang ni. Datuk Bentar Dalam, Datuk Bentar Luar dan Datuk Mamat Daud mendapat bintang darj Al-Muhammadi Darjah yang kedua. Sekarang Al-Muhammadi ni antara pingat-pingat uh, yang kanan uh, dalam uh, gelaran pada hari ni kan. Kemudian Datuk Menteri memikul pedang dan menyelampai, menyelampaikan tetapan kuning pada bahunya dimasukkan nama Datuk Setia. Kerana Yang Maha Mulia mengangkat namanya Datuk Seri Paduka Raja. Oh, sini Datuk Menteri di sini dalam peristiwa ni kemungkinan peristiwa ini tak dicatatkan tarikh kerana kita ada misi mengurus surat tadi. A Datuk Menteri dalam kisah ini bukan Datuk Cik Hasan tetapi a Datuk ni Mahmud. Kerana Datuk Cik Hasan tu sebenarnya pada 1912 telah uzur. Dan uh, beliau, uh, tugas beliau sebagai Datuk Menteri dipangku oleh uh, Datuk Nik Mahmud. Jadi, kisah dia sebut di sini, uh, Datuk Nik Mahmud ni uh, memikul pedang dengan melampaikan tetapan kuning. Mungkin dia letak tayang kuning kat sini, pikul pedang gini kan. Lepas tu, uh, tujuannya uh, untuk dimasukkan gelaran yang awal itu Datuk Setia, Datuk Bentar Setia tadi. Ha, dimasukkan. Kerana Yang Maha Mulia mengangkat namanya Datuk Seri Paduka Raja Dapat title baru Datuk Seri Paduka Raja Sebelum ni Datuk Bentara Setia Naik pangkat jadi Datuk Seri Paduka Raja Tapi belum ada title Perdana Menteri lagi Kerana peristiwa ni berlaku di antara 1916 hingga 1918 Kemudian Yang Maha Mulia mengurniakan bintang pula yang digelar Seri Mahkota Kelantan kepada Datuk Seri Paduka Raja. Oh mana Datuk uh, Datuk ni Mahmud pertama uh, diberi gelar baru Datuk Seri Paduka Raja kemudian di, diberi pula pingat bergelar uh, digelar Seri Mahkota Kelantan. Kemudian Datuk Seri Paduka Raja pula memikul pedang serta melampaikan menyelampaikan tetapan kuning menzahirkan gelaran Encik Ismail. Encik Ismail bin Imam Haji Abdullah Datuk Kaya Setia uh, Imam Haji Abdullah ni sebenarnya Ialah uh, Imam Haji uh, Abdullah Jalaluddin uh, Ini Imam Masjid Besar Kota Baru Kemudian uh, Beliau uh, menjadi penasihat agama kepada Sultan Iaitu ayahnya kepada Mufti yang kedua Haji Ishak Pelanduk Haji Ishak Pelanduk ni anak kepada Imam Haji Abdullah. Tapi di sini bukan Haji Ishak yang menerima pingat. Yang menegelar Encik Ismail Haji Encik Ismail bin Imam Haji Abdullah. Datuk Kaya Setia. Gelaran dia Datuk Kaya Setia. Dan Encik Mamat bin Muhammad Said Katib. Encik Mamat ni sebenarnya Datuk Azmana. Nama dia Muhammad bin Muhammad Said Khatib Ha, tapi di sini catat Encik Mamat ha? ha, Encik Mamat Bin Muhammad Sa'id Khatib Diberi gelar Datuk Bentara Jaya ha. Demikianlah Serta Dulian Mahmulia berangkat Kepada besar melihat barisan Askar seperti yang lazim adanya Artinya ni majlis sambutan keputeraan Baginda Sultan Jadi Datuk-Datuk ni dapat ingat Jadi sini kita dapat kenal pasti Antara Datuk yang diberi ingat ni Datuk Nikmud, Nik Mahmud bin Ismail Gelar Seri Raja. uh, di datuk sri pada keraja kemudian encik Ismail imam anak kepada imam Haji Abdullah di Begla datuk kaya setia dan encik Mamat Haji Encik Mamat bin Muhammad Said iaitu uh, Datuk Muhammad bin Muhammad Said uh, di datuk Bentara Jaya uh, datuk Bentara Jaya lepas tu barulah digelar dikenal sebagai datuk Asmana kepada hari Ahad Dua hari bulan Zulhijjah 1336. Bersamaan 8 September 1918 Waktu jam 9 pagi Mulai mengajar sekolah bahasa Inggeris Iaitu di Majlis Adat Istiadat Melayu Kelantan Jadi di Kelantan Kita sedia maklum Majlis telah membuka sekolah dia yang pertama pada tahun 17 Sekolah Majlis Tapi yang disebut di sini ialah Pembukaan Sekolah Bahasa Inggeris ini kelas bahasa Inggeris yang pertama di Kelantan. Dimulakan kelasnya pada 8 hari bulan September 1918 bersamaan 2 Zulhijjah 1336. Dah dekat-dekat nak raya buka kelas kan. dan uh, bertempat di Majlis Agama dan Ad Adat Islam Melayu Kelantan. Di bangunan uh, Muzium uh, Museum, Museum, Islam. Uh, museum Islam di uh, sebelah Masjid Mahmadi tu. Guru kelas bahasa Inggeris ni ialah gurunya Encik Megat Osman. Maka banyaklah sekalian anak-anak raja Dan anak baik Anak baik Demikianlah adanya uh, Maknanya anak orang baik-baik lah Anak pembesar besar dan anak-anak raja Semua masuk kelas bahasa Inggeris ha, uh, Kan ni kelas bahasa Inggeris yang pertama di Kelantan Ada mulai menjadikan agama Islam Dan ada istilah itni dahulu lagi Pada bulan Rabiul Awal 1335 Bersamaan Januari 1117 Sebenarnya kalau ikut sejarah Uh, Majlis Agama Islam ni ditubuhkan pada 19.15 uh, 19 uh, 15 bulan Disember. Tapi disebut di sini uh, ada ada pun mulai menjadikan Majlis Agama Islam dan adat istiadat Melayu ini dahulu lagi pada Rabiul Awal 1335 bersamaan bulan Januari 1917. Ini masa yang jadi di rumah Datuk Menteri itu adanya oh maksud dia majlis agama selepas ditubuhkan pada akhir 19, 19, 19 17 bulan bulan Januari majlis agama take over rumah Datuk Menteri rumah Datuk Menteri tu rumah hijau sekarang tu lah yang sekarang jadi muzium tu muzium Islam ha, muzium Islam tu dulu asalnya rumah Datuk Menteri Cik Hasan ha, itu asal dia jadi sebut sini Rumus itu diambil oleh majlis pada bulan Januari 1917. Pada 7 Harbuan Safar 1337 bersama 11 Harbuan November 1918, inilah masa hari bulan perdamaian perang Inggeris dengan Jerman dan lain-lain. Boleh dikatakan perang habis bangsa dunia ini. Maksudnya pada 11 Harbuan November 1918 berakhir perang dunia yang pertama. Kerana Perang Dunia Pertama tu uh, kita boleh katakan macam Kelantan terlibat jugalah termasuk uh, peristiwa Tok Jangguk dan seumpamanya. Jadi uh, bermula daripada 11 November 1918 tu berakhir Perang Dunia yang pertama itu disebut sini perdamaian Perang Inggeris dengan Jerman. Sehingga uh, Jerman berdamai sebab Perang Dunia tamat. Ialah masa orang-orang derhaka kepada kerajaan mana mana tempat adanya ha, Jadi semua gaduh-gaduh ni sebab lepas perang kan Jadi dari tahal tarikh ingatan pada pandang Yang dipandang pada 337 yang berlaku Kena Allah yang maha kuasa Yang mendatangkan terperanjak pada mata memandang Dan telinga yang mendengar Mengejutkan yang tidur berlari-lari dengan dahsyat Sehingga berdiri roma sial yang ketakutan Serta tercengang-cengang hendak melepaskan diri Laksana terkena hantuan Ialah pada Lima belas Pada lima hari Jumaat Lima Lima uh, hari bulan Jamadil akhir Tiga belas Tiga tujuh Bersama tujuh Mas sembilan belas Pukul Satu suku Satu suku Lebih kurang Takdir Allah Terkena kebakaran Di kota Di kota Habis kat situ muka surat baru Hilang lagi satu muka surat Saya tak tahu apa cerita dia Tapi saya rasa ni uh, Berlaku kebakaran di Kota Baru uh, Pada uh, 1919 Ada kita sebut sebelum ni Ada beberapa siri kebakaran Yang berlaku di Kota Baru Dicatatkan oleh um, Apa ni Asan Sukri Dalam riwayat Kelantan Peristua terbakar termasuklah Uh, kebakaran yang berlaku di penambang dan juga di bandar kota baru. Okey itulah yang dimaksudkan sini. Peristiwa itu berlaku pada 7 Mac 2019 uh, berlaku kebakaran besar di Kota Baru. Tapi kisah kebakarannya kita tak dapat uh, baca pada ni kerana ada kececeran satu muka surat pada muka surat 105. Malam ni ada 3 dah kita tercicir 3 muka surat untuk page malam ni saja. Harap lepas ni tak ada lagi tercicir Kemudian pada muka surat 16 Sultan Muhammad yang kedua Sultan Muhammad yang kedua Yang keempat kepada Sultan Muhammad Ibni Sultan Ibni Almarhum Tengku Petra Semerak Yang kelima Oh ini mungkin penganugerahan pingat-pingat kot Sultan Muhammad yang kedua kepada uh, yang keempat Sultan Muhammad yang kedua kepada yang keempat Ini nama pingat kot pingat dia darjah kebesaran Sultan Muhammad kedua macam gitu kan lalu pingat yang itu diberikan kepada Tengku Muhammad Ibni Almarhum Tengku Petra Semerak uh, Tengku Petra Semerak tu kita dah bincang itu kan ha, uh, nama dia Tengku, Tengku Idris kan Tengku Idris tu uh, anak anda kepada Sultan Ahmad ada pergaduhan uh, dalam keluarga Beliau disingkirkan dan uh, te, uh, Tengku Petra, gelaran ni Tengku Petra uh, Dah tinggal di Semerak Lepas tu dia balik, anaknya Tengku Muhammad Kemungkinan ada maksud sini uh, Tuanku Sultan Meraihkan uh, ulang tahun baginda yang ke uh, Untuk tahun 1919 Menganugerahkan uh, Satu gelaran uh, Mungkin darjah uh, Sultan Muhammad yang kedua uh, Kedua uh, Kepada Sultan, apa, Tengku Muhammad Teguh Semerak yang kelima ha, Kemudian uh, Kepada Teguh Cik Ibni Al-Mahrum Raja Muda Penambang Teguh Cik Penambang lah ni ha, Anak kepada Raja uh, Tengku, uh, Penambang Dan bintang yang bergelar Seri Mahkota Kelantan dikurniakan Yang pertama kepada Datuk Bentara Jaya Datuk Bentara Jaya Bin Muhammad Said Ini ni uh, Datuk Rasmana lah. kan? Diberi gelaran uh, Datuk Bentar Jaya. Hari tu dia dapat gelaran Datuk Bentar Jaya kan. Ha. Ha. sebelum ni kan kita sebut Encik Mamat bin Muhammad Said diberi gelaran Datuk Bentar Jaya. Sekarang dia nama dia Datuk Bentar Jaya diberi gelar ha, pingat Seri Mahkota Kelantan. Yang kedua kepada Datuk Kaya Nara. Yang ketiga Encik Jaafar bin Muhammad Saleh. Yang keempat kepada Al-Hajj Wan Muhammad Mufti Kelantan yang kelima yang kelima mufti Kelantan yang kelima kepada alhaj Muhammad Said Qatib setelah sudah istiadat itu maka sekalian palu-paluan pun berbunyi sekalian paluan permainan seperti lazim adanya jadi antara yang dapat pingat pada kali ini di kalangan pembesar-pembesar pertama Datuk Muhammad bin Muhammad Said yang bergelar Datuk Bentar Jaya Datuk Kayanara Encik Jafar ja bin Muhammad Saleh Haji Wan Muhammad Mufti ini anak uh, tuan Tabal. Uh, Mufti selepas daripada uh, Mufti Wan Musa. Dia uh, Haji Muhammad ni adalah uh, kekanda pada ataupun uh, abang kepada Mufti Wan Musa. Uh, yang kelima Haji Muhammad Said Khatib. Ini ayah kepada Tok Lasmana. Ini uh, khatib masjid besar Kota Baru uh, menerima mereka ni uh, menerima pingat Seri Mahkota Kelantan. <tuh> Kemudian uh, kisah berikutnya kematian uh, Fadilah Mufti Haji Wan Muhammad bin Haji Abdul Samad. Uh, Haji Abdul Samad ni tuan tabalah. Dengan setemerta pada pukul 6.30 maghrib pada malam Arba Arbaa 27 Rabiul Awal 309 bersama 7 Disember 2020 maka bolehlah dikatakan tiap-tiap orang yang dalam bandar Kota Baru, tiada siapa percaya akibatnya mufti. Kerana kebanyakan mereka telah berjumpa almarhum makan angin di bandar. Dan lagi pada tengah hari, ianya hadir dalam mesyuarat kerajaan. Rupanya-rupanya, uh, mufti Kelantan ketika ini, itu mufti Haji Muhammad ni, dia mati mengejut. Mungkin kalau macam sekarang ni serangan jantung ke begitulah. kan Siang harinya, uh, beliau keluar ke bandar. Haji Muhammad ni akan dia ada kuda. Dia naik kuda pergi ke bandar dan uh, hadir mesyuarat kerajaan pada siangnya. Maghrib, pukul 6.30 petang waktu maghrib, tiba-tiba mati secara mengejut. Lalu semua orang tak percaya. Mana ada mati? Tadi jumpa kan? Uh, kemudian kata dia, Maka apakala nyata dengan sah perkabaran itu, maka masing-masing pun terkejut yang amat sangat. Qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun ah uh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun adapun yang membawa hilang jiwa almarhum itu dengan serta merta lebih kurang pukul 6 setengah maghrib maka tiada habis tengah jam berpindah rohnya dari alam yang fana kepada setinggi-tinggi tempat di dalam jannatul firdaus dengan sebab naik sebab maka serta-merta tidak sempat berpesan dan berjumpa dengan anak pinak dan saudara-saudaranya lain daripada isterinya juga. mati mengejut dan mati mengejut jadi dalam masa setengah jam kena tu meninggal kita panggil ni kena heart attack lah serangan jantung rahmatullah wasi'ah wallahumma ahlihi waziyarihi dan semua tulis bahasa Arab nah ha? alaza wali ada beberapa tambahan bahasa Arab ditulis sini ini semua ni doa-doa yang ditujukan kepada almarhum oleh sebab almarhum itu seorang ahli mesyuarat kerajaan dan lagi uh, memegang jawatan mufti Maka semuanya pejabat-pejabat kerajaan tutup pukul 11 hingga pukul 2 petang Kerana menzahirkan duka cita atas kematian almarhum itu uh, kerana almarhum ni ialah uh, ketika ini banyak jawatan dia Alim majlis syura lagi, uh, imam masjid lagi, masjid besar, mufti lagi Dan macam jawatan bila mati secara mengejut ni Maka pejabat kerajaan tutup sehingga pukul 2 petang yang Mahmulia Raja Kelantan dan Yang Amat Mulia Raja Muda dan Tengku-Tengku Ahli Mesyuarat Kerajaan Datuk Seri Paduka Raja, Tuan Penasihat dan Tuan-Tuan Putih berkata, hadir di rumah Almarhum itu ialah anak sulung yang tua sekali bagi Almarhum Tuan Haji Samad Haji Samad Al-Alam Al-Saleh Dia kata, anak sulung yang tua kepada, bagi Almarhum Tuan Haji Samad Haji Samad ni Tuan Tabal Haa a uh, amannya uh, Haji Wan Muhammad Mustehj Ahmad ni anak sulung kepada uh, Tuan Tabal. Haji Abdul Samad yang masyhur dengan gelaran Tuan Tabal. Diperanakkan di dalam Bandar Kota Baru pada malam Jumaat Rejab. Maka bondonya lah satu anak perempuan bagi Tok Sumian. Haji Abdul Rahman yang menjur tulis kepada Sultan Muhammad Sultan yang ma, kepada Yang Mahamulia Sultan Muhammad yang kedua Kelantan ha, memang uh, isteri Tuan Tabal ni ayah uh, bonda kepada uh, Mufti Yang Muhammad ni ialah anaknya kepada Syekh Wa Abdul Rahman yang terkenal dengan Tok Smien Kita di Kota Baru tu kampung Tok Smien tu kan itu nama dia lah tu ha, kampung Tok Smien sebab tu di lorong Tok Smien tu ada uh, surah Tuan Tabal ada surau Haji Niklah kan Haji Niklah tu anak dia kepada adik adinda kepada uh, mufti tu itu tokoh-tokoh yang terkenal di uh, sekitar kawasan istana ketika ini uh, apa ni datuk di sebelah ibu Tok Semian Tok Semian ni sekarang ni siap kerajaan negeri lah kita kena siap kerajaan negeri Tok Semian tu ialah uh, juru tulis ataupun siusuh kepada uh, Sultan Tok Semian Abrahman ni ialah si usaha ataupun jutulis kepada Sultan Muhammad yang uh, kedua Alah almarhum ini Di dalam perintahan Sultan Mansur yang pertama merentah Dikurniakan jawatan menjadi imam Masjid Besar Kota Baru Iaitu pada 15 hari bulan Jamadil Akhir 13.14 bersamaan 22 hari bulan Syawal 13.34 uh, uh, Dijadikan imam oleh Sultan Mansur pada 15 Jabril akhir 13 14 dan pada 22 bulan Syawal 1334 bersamaan 21 hari bulan Ogos 1916 dikurniakan oleh Duli Yang Mahmulia Sultan Muhammad IV memegang jawatan mufti almarhum inilah yang lemah lembut lemah mulia kelakuannya demikian adanya Uh, jadi tu uh, background Dia disebutkan background uh, siapakah mufti imam amat yang mati menuju itu uh, anak, anak kepada sultan uh, anak, anak kepada tuan tabal dan cucu di sebelah ibunya kepada tok semian ibrahim dan uh, beliau disebutkan lahir pada bulan rejab tapi tahunnya tak dicatatkan uh, dan seorang yang uh, pernah menjadi imam masjid besar kota baru dan kemudian sebagai mufti oleh sama keempat ha, seorang yang lemah lembut kata dia ha? jadi uh, kita habiskan sikit lagi Kemangkat, kemangkatan Duli Yang Maha Mulia Sultan Muhammad keempat Ini ha, kisah terakhir kita baca pada malam ni ialah tentang kemangkatan Duli Yang Maha Sultan Muhammad yang keempat DKSPMK dan KCMG ini pingat-pingat ataupun bintang-bintang kebesaran yang punya takhta kerajaan negeri Kelantan Naim pada malam Khamis 12 hari bulan Rabiul Akhir 1339 bersama 23 Disember 1920 pada waktu jam pukul 12 pada masa itulah Duli Yang Maha berpindah dari negeri fana ke negeri baka maka pada malam pukul 4 pukul 4 malam bukan pukul 4 pagi ni pukul 4 pada pukul 4 malam khamis itu juga ditembakkan 51 pucuk maryam ni maryam ni 51 pucuk kerana habis kat situ kerana kan ha ah, di sini ada satu lagi masalah missing lagi muka surat yang ke-109 tapi saya memang nak berhenti kat situ je malam ni, uh, kisah yang terakhir yang disebut di sini lah kemangkatan Sultan Muhammad yang keempat yang berlaku pada 23 Disember 1920 uh, bersamaan 12 Haribulan Rabi Akhir 1339 uh, jadi uh, malam ni muka surat yang keempat kita missing ni di muka surat 103, mungkin kisahnya berkisah tentang Uh, Kemahkatan Sultan Muhammad yang keempat Dan uh, Pertabalan uh, Kisah Pertabalan uh, Tengku Ismail Tengku Sri Indra Mahkota Kelantan Sebagai Raja Kelantan ini kita akan uh, lihat pada uh, sesi akan datang Allah. Jadi itulah beberapa kisah yang dapat kita bacakan Tetapi ada beberapa kisah penting yang tercicir Itu pertama kisah Tok Janggut Tadi kita tercicir pada muka surat uh, 102 uh, Kisah Tok Janggut Jadi kisah Tok Janggut ni antara kisah, kisah yang besar Kemudian ada satu lagi kisah yang tercicir Ialah uh, kisah selepas kemangkatan uh, Long Saleh Teku Temenggong uh, Dan uh, juga uh, majlis uh, yang diadakan besar-besaran Untuk meraihkan Teku Sri Indra Mahkota Uh, di muka saksi belapan juga ada missing Kemudian satu lagi kita keciciran kisah yang besar juga ialah kebakaran kota baru Pada 1919 uh, pada muka saksi 15 dan yang keempat ni kita cicir uh, Kemangkatan Tuanku Sultan Muhammad yang keempat Sampai berita kematian je Kisah yang berikut tu kita tak dapat hayati lagi Dan insya Allah uh, kita akan uh, sambung uh, kisah uh, Kelantan uh, Bermula dengan pertabalan Tengku Long Ismail Tengku Sri Indra Mahkota Kelantan menjadi Sultan Kelantan dan juga peristiwa-peristiwa yang berlaku di dalam sejarah Kelantan pada zaman Sultan Ismail pada sesi yang akan datang insyaAllah mudah-mudahan kita doakan Tuanku -tuan Sultan Muhammad yang kelima yang hari ini menyambut hari keputeraan yang kelima kedua kita sama-sama doakan Mudah-mudahan Allah Ta'ala melimpahkan rahmat uh, dan keberkatan kepada uh, baginda dan juga seluruh uh, kerajaan negeri. Mudah-mudahan uh, kita terus kekal bernaung di bawah uh, payung baginda tuanku. Uh, kita ucapkan uh, selamat hari keputeraan kepada baginda Sultan yang uh, Sultan Muhammad yang kelima. Jadi kita berhenti sekadar itu saja dan saya berharap semua uh, rakyat Kelantan yang pertama kita terus mematuhi SOP Mengambil vaksin Untuk memutuskan rantai yang COVID Dan tuan-tuan uh, semua uh, Berhati-hatilah Dalam suasana hujan Yang berterusan uh, Banjir yang sudah uh, Kita dengar berlaku di Kawasan Tumpat Kawasan Pekalan Cepat dan sebagainya Yang kemungkinan uh, Kalau hujan berterusan Mungkin banjir akan berlaku Kita doa lah Kepada Allah Ta'ala Mudah-mudahan tidak ada sebarang uh, Kemalangan uh, yang berlaku daripada uh, bencana banjir insya-Allah. alaihi Muhammad wa ala alihi wa baraka wasallam alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.